Tadi kau buat apa? Tadi dia buat apa? Nak buat facial. Dia buat apa ni? Dia yang buat kan? Bukan saya buat. Baru baru ni. Siapa yang siapa kan ni? Dia. Saya. Tadi buat apa? Selamanya 21 warga asing ditahan selepas dipercayai terbabit dengan sindiket pusat rawatan kecantikan serta rawatan gigi tanpa tauliah dalam 8 serbuan berasingan di Kuala Lumpur, Selangor, Negeri Sembilan dan Pulau Pinang hari ini. Ketua Pengarah Immigration, Datuk Sri Khairul Zalmi Daud berkata, pihaknya melakukan serbuan itu bersama Kementerian Kesihatan Malaysia atau KKM dan Lembaga Asing Dalam Negeri selepas risikan dilakukan sejak 5 bulan lalu di premis berkenaan yang tidak berdaftar. Dalam serbuan itu, Immigration menahan seramai 21 warga asing termasuk seorang lelaki, membabitkan 16 individu dari Vietnam dan 5 individu dari Indonesia berusia 25 hingga 40 tahun. Semasa pemerhatian dilakukan sepanjang tempoh risikan, di pusat rawatan kecantikan berkenaan, mereka didapati memberikan perkhidmatan serta rawatan kompleks yang memerlukan penggunaan alat perubatan. Ini termasuk rawatan mencantikkan hidung, rawatan membesarkan anggota badan tertentu atau dikenali sebagai rawatan filler, perkhidmatan dan rawatan pemutihan gigi, perkhidmatan suntikan vitamin C dan botox, serta perkhidmatan menguruskan badan seperti prosedur slimming drip. Beliau berkata demikian pada sidang media di sebuah pusat rawatan kecantikan di Southville City di Dengkil, Selangor hari ini. Baca dalam paper kan, yang datang buat rawatan ini dapat kecederaan, kecacatan, yang meninggal pun ada. Kenapa tak pergi ke tempat yang tak? Perkhidmatan rawatan kecantikan ini semuanya dilaksanakan oleh mereka yang tidak mempunyai sebarang CJ profesional yang diiktiraf oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, dan saya dimaklumkan bahawa keadaan ini adalah amat berbahaya sekali kerana ia boleh mendatangkan risiko kematian dan kerosakan kepada anggota tubuh badan. Berdasarkan pemerhatian, pelanggan-pelanggan utama mereka adalah terdiri daripada wanita rakyat Malaysia, warga negara kita, seperti suri rumah, dan terdapat juga pegawai-pegawai eksekutif wanita yang datang ke sini untuk mendapatkan rawatan-rawatan kecantikan. Dan perkhidmatan mereka mendapat sambutan yang sangat baik daripada pelanggan. Salah satu faktornya ialah kerana kadar charge yang dikenakan adalah lebih rendah berbanding dengan rawatan di pusat yang berlesen oleh KKM. Kadar charge yang dikenakan ialah di antara RM350 sehingga RM8,000 yang paling tinggi. Contohnya, rawatan eye filler dikenakan sebanyak RM350 sahaja. Breast filler dikenakan charge sebanyak RM1,900. Dan terdapat pembedahan plastik yang mengenakan charge sehingga RM8,000. Dari segi promosi, mereka menggunakan perkhidmatan di social media khususnya Facebook dan Instagram. Walau bagaimanapun, hasil daripada semakan Jabatan Immigration, terdapat Instagram pusat-pusat rawatan kecantikan ini yang berbentuk private, di mana public perlu request untuk masuk, dan di sinilah bermulanya syak wasangka. Sekiranya pusat rawatan berkenaan sah dan berlesen, mereka tidak perlu meletakkan status private. Mana-mana publik pun boleh akses sekiranya mereka ini benar-benar berlesen dan ditauliahkan.